يا رب قد غفلنا وكلنا طمع في عفو وفي كرم وفي عتاق. Nih, sembahyang 5 waktu. Ini yang kuning nih. Nih. Kelebihan orang-orang fakir miskin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Tuan Imam yang saya hormati, Tuan Bilal, tuan-tuan ahli jabatan kuasa masjid, muslimin, muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ucapan puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan izinnya pada pagi ini yang merupakan Sayyidul Ayyam, penghulu daripada segala hari, kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekali lagi untuk menjadi tetamunya, bagi mengisi ruang-ruang yang ada di rumah Allah ini untuk kita melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kekuatan kepada kita semua untuk mengisi bagi-bagi umur yang ada ini dengan sebanyak-banyaknya amalan-amalan soleh untuk kekalan kita dalam perjalanan untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita juga mengucapkan salawat dan salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Hadirin hadirat yang saya kasihi, pada pagi ini kita sambung pelajaran kita dalam kitab Tanbihul Ghafilin ini ke surat 302, kelebihan orang-orang fakir atau miskin. Abu Lais As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya daripada Anas bin Malik berkata, Ba'asal fuqara'u ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam rasulan faqala ya Rasulullah inni rasul al-fuqara'i ilaika faqala marhaban bik wa biman ji'ta min 'indihim ji'ta min 'indi qaumin ahabbahumullah. Qala ya Rasulullah yaqulu al-fuqara innal aghniya'a qad zahabu bil khairi kulli hum yahijuna wa la naqdiru alayhi wa yatasaddaquna wa la
نقدر عليه وإذا مرضوا بعثوا بفضل أموالهم زخرا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغوا أني الفقراء أن من صبر منكم واحتسب فله 3 خصال ليس لأغنياء منها شيء. أما الخصلة الأولى إن في الجنة غرفة من ياقوتة حمراء ينظر إليها أهل الجنة كما ينظر أهل الدنيا إلى النجوم لا يدخلها إلا نبي فقير أو شهيد فقير أو مؤمن فقير. والثانية يدخل الفقراء الجنة قبل الأغنياء بنصف يوم وهو مقدار 500 عام يتمتعون فيها حيث شاءوا. ويدخل سليمان بن داود عليهما السلام الجنة بعد دخول الأغنياء عليهم الصلاة والسلام ب40 عام بسبب الملك الذي أعطاه الله. والخصلة الثالثة إذا قال الفقير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر مخلصا ويقول الغني مثل ذلك مخلصا لم يلحق الغني الفقير وإن أنفق الغني معها 10,000 درهم. وكذلك أعمال البر كله فرجع إليهم الرسول فأخبرهم بذلك فقالوا رضينا يا ربي ورضنا يا رب. Makna hadis ini, orang-orang fakir mengutus utusan mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka berkata, ya Rasulullah, saya utusan orang-orang fakir kepadamu. Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, selamat datang kepadamu dan kepada orang-orang yang mengutusmu. Engkau datang dari orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Utusan itu berkata, ya Rasulullah, orang-orang miskin berkata bahawa orang-orang kaya telah memborong semua kebaikan. Mereka berhaji dan kami tak dapat, dan mereka bersedekah, kami tak dapat, dan jika sakit mereka mengirim wang untuk tabungan mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, sampaikan kepada orang fakir daripadaku bahawa siapa yang sabar dari kamu akan mendapat pahala dari Allah. Maka dia akan mendapat 3 macam yang tidak dapat oleh orang-orang yang kaya-kaya. Yang pertama, di dalam surga ada bilik dari yakut yang merah. Orang-orang surga melihat tempat itu sama dengan orang-orang dunia jika melihat bintang di langit. Tak dapat masuk ke situ kecuali Nabi yang fakir ataupun orang yang mati syahid yang fakir atau seorang mukmin yang fakir. Allahu Akbar. Yang kedua, saya habiskan maknanya tuan. Orang fakir akan masuk surga sebelum orang kaya sekedar setengah hari, iaitu sekitar 500 tahun. Lebih dahulu orang fakir berbanding orang kaya masuk surga. Setengah hari itu sama dengan 500 tahun dunia. Sebab sehari itu dinamakan sama dengan 1000 tahun dunia, kan? 100,000 tahun dunia. Mereka bersuka-suka dengan bebas selesa. Dan Nabi Sulaiman bin Daud alaihissalam akan masuk sesudah Nabi-Nabi yang lain sekitar 40 tahun. Nabi-Nabi lain dulu masuk surga 40 tahun,
Lepas tu baru Nabi Sulaiman masuk surga. Kenapa? Disebabkan oleh kerajaan yang diberikan Allah kepadanya. Kerana Sulaiman ni Nabi kaya, memiliki kekayaan. Kerajaan dia sampai ke alam haiwan. Yang ketiga, jika seorang fakir membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar dengan tulus ikhlas, dan orang kaya pun membaca itu juga, maka orang kaya itu tak dapat mengejar orang fakir meskipun ditambah dengan sedekah 10,000 dirham. Demikian amal-amal kebaikan yang lain-lainnya. Maka kembalilah utusan itu memberitahu kepada orang-orang fakir apa yang disabdakan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kepada mereka. Maka mereka berkata, kami redha ya Tuhan, kami puas ya Tuhan. Okey. Dia muslimin muslimat yang dirahmati Allah, sebagaimana yang kita maklum, hadis ini menceritakan berkaitan tentang utusan daripada orang-orang fakir bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, berkaitan tentang yang mereka tidak dapat melakukan ibadah, yang ibadah tersebut yang dilakukan oleh orang-orang kaya. Kan? Orang kaya boleh pergi haji, dia kata dia tak boleh pergi sebab haji tersebut memerlukan ongkos, memerlukan wang, pembiayaan. Sedekah, dia tak boleh sedekah sebab tak ada duit. Namun sebagaimana yang kita sebutkan tadi, bahwasanya Rasulullah kata, sampaikan kepada orang fakir itu daripadaku bahawa sesiapa yang sabar dari kamu akan mengharap dari Allah, daripada Allah, pahala dari Allah, maka dia akan mendapat 3 macam yang tak dapat oleh orang-orang kaya. Ini nak menggambarkan kelebihan orang-orang fakir dalam melakukan amal ibadah berbanding dengan orang kaya. Namun demikian tuan-tuan muslimin muslimat, Islam tidak menyuruh kita untuk jadi fakir, untuk jadi miskin. Bahkan Islam menganjur kita untuk menjadi orang kaya. Tapi orang kaya seperti sahabat-sahabat Nabi lah, kan? Orang kaya seperti Uthman bin Affan, orang kaya seperti Abdul Rahman bin Auf. Uthman bin Affan tu tuan-tuan, dia beli satu perigi, perigi yang ketika itu di Madinah tidak mempunyai air yang banyak. Diberi perigi itu daripada Yahudi. Riwayat mengatakan satu perigi itu dibeli dengan harga kiloan emas, berkilo emas, untuk membeli perigi, dan kemudian perigi tersebut diinfakkan untuk dipergunakan kaum muslimin. Jadi itu kelebihan orang kaya, dapat berinfak. Tapi orang kaya yang bagaimana? Orang kaya yang membelanjakan hartanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Abdul Rahman bin Auf sebagai contoh, saya pernah ceritakan dalam kuliah-kuliah yang dahulu, dia pernah memberikan kepada veteran-veteran perang Badar seramai 100 orang, setiap seorang sebanyak 400 dinar emas. Setiap seorang, Abdul Rahman bin Auf memberikan setiap seorang 400 dinar emas kepada veteran-veteran perang Badar. Tuan-tuan, kalikanlah 400 kali 100 dinar emas. Ini Abdul Rahman bin Auf pernah menginfakkan hartanya untuk veteran-veteran perang Badar. Dia ada beberapa hadis tuan-tuan, saya terbaca Abdul Rahman bin Auf ni ada riwayat mengatakan dia merangkak masuk surga. Tapi dalam buku Stop Neraka yang ditulis oleh Misbah Al-Wajdi, tuan-tuan, dia mengatakan merangkak tu bukan kerana dia lambat, merangkak tu kerana dia terlalu dekat dengan surga sehingga dia tak perlu melangkah. Disebut dalam buku Stop Neraka yang ditulis oleh Misbah Al-Wajdi.
yang diterbit oleh Camilla Republica, tuan-tuan. Dia kata tak perlu berjalan sebab dah dekat dah surga tu dengan dia, maka dia tak perlu melangkah, cukup dengan merangkak saja. Ada yang mengatakan begitu. Tapi ada yang mengatakan berangkak tu kerana dia banyak harta, dia terlambat masuk ke dalam surga. Itu Abdul Rahman bin Auf disebutkan dalam riwayat begitu. Jadi tuan-tuan, kita ulang balik tadi kelebihan orang fakir dengan orang kaya. Yang pertama, di dalam surga ada bilik daripada yakut yang merah. Orang-orang surga melihat tempat itu sama dengan orang dunia jika melihat bintang di langit. Tuan-tuan bayangkan dia punya tempat istimewanya orang fakir yang sabar ni, tuan-tuan. Ditempatkan oleh Allah dalam surga, yang orang dalam surga tu nampak dia tak ubahnya seperti melihat bintang di langit, tuan-tuan. Ahli surga nampak dia nampak macam dia tu berada di bintang di langit tingginya. Ini nak menggambarkan betapa istimewanya orang fakir yang sabar, yang menghadapi cobaan dalam kehidupannya. Namun demikian, ada juga orang yang fakir yang sombong, kan? Fakir sombong. Ini yang disebutkan dalam hadis, ada dua jenis manusia yang Allah Subhanahu Wa Taala tidak pandang dia pada hari kiamat nanti. Yang pertama adalah orang tua yang berzina. Itu Allah tak tengok dia nanti, muka dia pada hari kiamat. Orang tua yang berzina. Yang kedua adalah orang fakir yang sombong. Orang miskin, dah miskin, sombong pula, tuan. Itu Allah tak pandang muka dia nanti pada hari kiamat. Yang pertama tadi orang kaya, orang tua yang berzina, na'udzubillah, tuan. Kemudian disebutkan dia tidak dapat masuk ke situ kecuali Nabi. Maknanya Nabi saja, tuan-tuan, yang boleh dapat masuk ke tempat yang di mana diletakkan fakir miskin tadi. Nabi, fakir, atau orang-orang yang mati syahid, yang fakir, atau seorang mukmin yang fakir. Orang mati syahid yang fakir, atau orang mukmin yang fakir, yang boleh sampai ke tempat tersebut, yakni surga yang disebutkan dibuat daripada yakut merah tadi. Yang orang surga nampak dia tak ubahnya seperti nampak bintang di langit. Namun tuan-tuan yang dirahmati Allah, Nabi boleh berada di situ. Ada satu keterangan, tuan-tuan, tempat yang khas untuk Nabi ni ada dalam surga. Ada riwayat mengatakan namanya Al-Wasilah. Al-Wasilah tu, tempat tu siapa pun tak boleh sampai ke situ kecuali hanya Rasulullah SAW. Ni bukan Nabi, yakni Rasulullah SAW sahaja. Al-Wasilah nama tempatnya, yakni khas, diperuntukkan untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semua manusia dikatakan tak boleh sampai ke tempat tersebut kecuali hanya Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri sahaja. Namun Nabi tentu boleh ke mana-mana lah, kan? Sebab dia Nabi, dia Rasul. Itu yang riwayat berkaitan dengan dengan Sauban. Yang Sauban, tuan-tuan, apabila beberapa hari tidak menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyebabkan kurus kering, pucat muka dia. Dia adalah bekas hamba yang dimerdekakan oleh Nabi. Apabila Rasulullah SAW bertemu dengan Sauban, "Sauban, kenapa engkau begitu kurus?" Maka Sauban menjawab, "Ya Rasulullah, kerana aku terlalu rindu kepadamu." Mana kerinduan sahabat ni kepada Nabi sampai kurus kering badan, tuan-tuan. Kurus muka, kenapa muka badan kamu kurus, muka kamu pucat, mata cengkung, kata Rasulullah. "Ya Rasulullah," kata sahabat, "perkara ini berlakukan aku begitu rindu padamu, ya Rasulullah." Yang sahabat kata, "Ya Rasulullah, di dunia ni nak jumpa dengan kau pun payah, apatah lagi nanti di akhirat. Engkau tentulah Allah letakkan di tempat yang indah kerana engkau Nabi, kerana engkau Rasul.
bagaimana dengan aku ya Rasulullah? Apakah aku dapat bertemu denganmu nanti? Lantas Rasulullah SAW menjawab, anta ma'a man ahbabta. Engkau bersama dengan orang yang engkau cintai. Maknanya engkau mencintai aku, tapi kau akan bersama dengan aku nanti di surga. Tapi tempat yang khas untuk Nabi itu, kita masa ban tak boleh sampai di sana lah. Maknanya Rasulullah SAW kata engkau akan bersama dengan aku dalam surga. Sebab sebagaimana yang kita maklum, surga itu begitu luas. Untuk orang yang last sekali masuk surga pun tuan-tuan, dikatakan dia punya, Allah berikan kepadanya 10 ganda lipat daripada bumi dan langit dan segala isinya. Ini untuk orang yang last sekali tuan-tuan masuk dalam surga. Allahu Akbar. Kemudian yang kedua, orang fakir akan masuk surga sebelum orang kaya sekedar setengah hari, iaitu sekitar 500 tahun tuan-tuan. Setengah hari ni barangkali hitungan akhirat lah ni, 500 tahun. Maknanya satu hari itu 1000 tahun lah. Ya. 500, ya, satu hari 1000 tahun lah. 500 tahun dahulu daripada orang kaya. Mereka bersuka-suka dengan bebas dan selesa. Maknanya orang miskin ni mereka suka dengan bebas bersukaria di dalam surga. Maknanya tuan-tuan yang dirahmati Allah, di dalam surga ni kesukaan, kegembiraan yang begitu indah sekali adalah apabila kita ni nanti dapat melihat wajah Allah. Melihat wajah Allah itu adalah puncak daripada segala-galanya dalam surga. Apabila Rasulullah SAW berkata demikian, sahabat pun bertanya, bolehkah kita melihat wajah Allah ya Rasulullah? Apabila tak boleh, Rasulullah kata, kamu akan melihat Allah nanti, tak ubahnya kamu melihat bulan pada bulan malam 14 tu tanpa dilindungi oleh awan sedikit pun. Ataupun kamu melihat matahari di siang hari, di saat matahari berada di atas kepala kamu tanpa dilindungi oleh awan sedikit pun. Begitulah jelasnya nanti kamu melihat Allah Subhanahu wa taala. Itu puncak, puncak segala-galanya dalam surga nanti apabila melihat wajah Allah Subhanahu wa taala. Namun yang lainnya tentulah bagi kita ada bidadarinya dalam surga, kan. Masya-Allah. Bidadari itu pun riwayat mengatakan kalau seorang bidadari itu datang ke dunia ni, maka barat akan terang, timur pun akan terang, dan seluruh bumi ini akan bau semerbak mewangi. Kalau seandainya seorang bidadari itu muncul di atas dunia ini, tuan-tuan. Allahu Akbar. Dan bidadari ini, tuan-tuan, dia ada mas kahwin untuk meminangnya. Ada mas kahwin untuk meminangnya. Itu disebutkan dalam riwayat, maknanya semua amal ibadah kita dan semua pengorbanan kita kepada Islam itu adalah merupakan mas kahwin untuk bidadari. Dan ada satu riwayat, bapa kepada Sabit Al-Bunani, seorang ulama di Basrah, satu malam, Ibnu Katsir menceritakan, satu malam bapa Sabit Al-Bunani ini bermimpi. Dalam mimpinya itu dia melihat seorang wanita yang begitu cantik. Maka ini ulama besar, tuan-tuan. Maka bapa Sabit Al-Bunani bertanya, kamu siapa? Saya bidadari hamba Allah, dia kata. Maka bapa Sabit Al-Bunani kata, menikahlah engkau dengan aku. Menikahlah engkau dengan aku. Maka dia berkata, bidadari itu berkata, pinanglah aku daripada Allah dengan mas kahwinnya sekali. Maka bapa Sabit Al-Bunani berkata, apakah mas kahwin untuk meminangmu? Maka dia berkata,
Mas kahwin untuk meminangku di antaranya adalah tahajud yang panjang. Tahajud tu adalah merupakan mas kahwin untuk meminang bidadari. Mas kahwin untuk bidadari di antaranya adalah tahajud yang panjang. Jadi muslimat jangan risau pula. Muslimat memang ada khas untuk dia. Muslimat dalam satu hadis mengatakan dia kecantikan muslimah mukminat yang di dunia ni, isteri-isteri kita lah, isteri kita yang mukminat ni tuan-tuan, dia akan cantik puluhan lipat kala ganda daripada kecantikan bidadari di dalam surga. Isteri-isteri kita sekarang ni, dia cantiknya puluhan kali lipat kan. Maknanya isteri kita yang mengambil uduk, basahkan mukanya dengan uduk kan, kemudian yang solat 5 waktu, yang taat kepada suami, maka kecantikannya dikatakan puluhan kali lipat ganda daripada bidadari. Dan siapa suaminya? Ya, suami dia di dunia dah. Suami dia di dunia akan jadi suaminya nanti di akhirat. Cuma persoalannya kalau seandainya dia masuk, suami dia tak masuk, itu persoalannya lah. Dia masuk surga, suami dia tak masuk, seperti Aisyah, isteri kepada Fir'aun. Namun di sana ada satu riwayat yang menarik tuan-tuan. Dalam satu hadis, Ummu Darda, isteri kepada Abu Darda, yang namanya Huzaimah Al-Himyariyah, nama isteri Abu Darda ini. Isteri Abu Darda, Ummu Darda dan isteri dan Abu Darda dan Ummu Darda, tuan-tuan, dikatakan mereka berkahwin dalam usia Abu Darda ni puluhan tahun lebih tua daripada Ummu Darda. So apabila mereka berkahwin, walaupun jarak umur yang jauh, namun keluar pasangan ini adalah pasangan yang ideal, pasangan yang bahagia. Disebutkan dalam riwayat, satu hari Ummu Darda berdoa, wahai Allah, dia kata, Abu Darda meminang aku di dunia dan aku menikahinya. Sekarang ini, kata Ummu Darda, aku meminang Abu Darda daripadamu supaya dia menjadi suamiku di dalam surga. Ummu Darda kata begitu, sekarang ini wahai Allah, aku meminang Abu Darda daripadamu supaya dia menjadi suami aku di dalam surga. Lantas Abu Darda pun berkata kepada istrinya, apabila engkau ingin menjadi istriku dalam surga, engkau jangan berkahwin lagi setelah aku meninggal dunia. Itu pesan Abu Darda. Jangan kahwin selepas dia meninggal dunia. Sebab apa? Sebab bimbang kalau Ummu Darda ni berkahwin dengan lelaki yang lebih soleh, yang lebih tinggi akhlaknya berbanding Abu Darda. Tentu dia tak akan jumpa, tentu dia akan pilih suaminya yang tinggi akhlaknya. Maka dalam riwayat menceritakan setelah Abu Darda meninggal dunia, maka Ummu Darda ni seorang yang cantik dan yang cerdas, tuan-tuan. Maka datanglah Muawiyah bin Abu Sufyan yang merupakan khalifah yang pertama Daulah Bani Umayyah, meminang Ummu Darda untuk menjadi permaisurinya, untuk menjadi isteri. Agak-agak terima tak Ummu Darda? Ummu Darda dia menolak pinangan Muawiyah bin Abu Sufyan. Muawiyah bin Abu Sufyan ni kalau sekarang ni Sultan Brunei dah, tuan. Dia tolak sebab dia setia dengan cinta pertamanya. Sebab Abu Darda kata, ya, kalau seandainya aku meninggal dahulu, engkau jangan kahwin lagi kalau kau nak jadi isteri aku di dalam surga, kata Ummu Darda. Okey, itu sedikit berkaitan tentang surga kan. Jadi tuan-tuan, Nabi Sulaiman dikatakan dia masuk surga berbanding nabi-nabi yang lain sekitar 40 tahun, disebabkan oleh kerajaannya yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepadanya. Bayangkan Nabi Sulaiman pun lewat masuk surga disebabkan kekayaan yang dimilikinya. Dan yang ketiga, jika seorang fakir membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar dengan tulus ikhlas, dan orang kaya pun membacanya juga, maka orang kaya itu tak dapat mengejar orang fakir pahalanya, tuan-tuan, meskipun ditambah dengan sedekah
10,000 dirham lagi. Maknanya tak boleh kejar, orang kaya tak boleh kejar. Demikianlah amal-amal kebaikan yang lain-lainnya juga. Maka kembalilah utusan itu berjumpa dengan sahabat-sahabat mereka dan menceritakan kepada mereka tentang sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah tu tuan-tuan yang dirahmati Allah. Maknanya di dalam Islam ni, walaupun kita fakir di dunia tapi mempunyai kelebihan di sisi Allah. Itu dalam hadis yang lain disebutkan, apabila Rasulullah kata, aku dibawa oleh malaikat Jibril bagi menziarahi surga, aku dapati isi dalam surga itu kebanyakan adalah orang-orang fakir, orang-orang miskin. Apabila aku dibawa oleh Rasulullah, oleh malaikat Jibril untuk menziarahi neraka, aku dapati kebanyakan isi neraka itu kaum wanita, kata Rasulullah SAW. Sebab apa? Sebab banyak dari kalangan wanita itu yang tak taat kepada suaminya, kata Rasulullah. Okey, saya rasa itu sajalah tuan-tuan sebagai renungan pada pagi ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk saya sendiri dan ada manfaatnya untuk kita semua. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.